Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Hai, apa khabar? Okey, anak-anak murid Cikgu Adis yang bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini. Apa khabar semua? Cikgu harap anda semua berada dalam keadaan yang sihat, positif, motivated. Right? So, okay. So, thank you very much kerana masih sudi bersama dengan Cikgu Adis buat minggu yang ke-8. Okay guys, kita teruskan terus dengan bahan ya, dengan PowerPoint pada malam ini. Okay, kelas, selamat datang ke kelas online Sejarah SPM tingkatan 4 bab 7 bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini. Okay. So, minggu ini minggu yang ke-8, 22 hari bulan September 2021. Okay. So, Cikgu Adis harapkan anda semua sihat. Masih lagi dengan sejarah tingkatan 4. Right. Okay. Now, kita jejak pembelajaran kita. Tingkatan 4 ada 10 bab. Right. Tingkatan 4 ada 10 bab. Kita dah lalui bab 1. Kita dah lalui bab 2. Kita dah pergi pada bab 3. Kita dah pergi pada bab 4, kita dah pergi pada bab 5 dan last week kita dah pergi pada komunis dan hari ini kita pergi kepada usaha ke arah kemerdekaan bab 7. Okay guys, kita ada 3 bab lagi untuk tingkatan 4 dan hopefully Cikgu Adi sempat buat 2 minggu untuk tingkatan 5. So nampak gayanya untuk tingkatan 5 kita sampai bab 2 saja nanti ya. Okay. Tak apa. Okay. Stay tuned bersama dengan Cikgu Adis. Okay, now kita dah pergi pada tajuk 9. Okay, bab 1, bab 2. Seperti mana yang Cikgu Adis dah beritahu pada minggu pertama. Jangkaan, satu soalan dekat tajuk 9. Tajuk 10, kita ada 4 bab. Jangkaan, satu soalan. Dan hari ini, kita dah habis dah minggu lepas. Dan hari ini, pada minggu ini dan minggu seterusnya untuk 3 minggu lagi kita berada dalam tajuk 11 bermula dengan bab 7 pada malam ini. Dan ingat jangkaan Cikgu Adis pada minggu pertama, Cikgu Adis dah beritahu bahawa dalam tajuk 11 ini Cikgu Adis jangkakan akan ada 2 soalan untuk tingkatan 4. Okey guys, kita teruskan. Kita lihat konten. Apakah kandungan yang ada dalam tajuk bab 7 ni? Ya, usaha ke arah kemerdekaan. Okey, bermula dengan latar belakang. Inilah ada 5 ya, ada 5 tajuk yang ada dalam bab 7. Okey, kita teruskan secara detailnya. Okey, garis masa. Okey, garis masa ni adalah untuk memahamkan awak kronologi peristiwa yang berlaku dalam bab 7 ni. Okey, dalam bab 7 ni ada 9. Ada 9 peristiwa yang berlaku. Okey, yang pertama pada tahun 1945 bermulanya pertubuhan Parti Kebangsaan Melayu Melaya atau ringkasnya PKMM. Right, pada tahun 1946 bermulanya penubuhan UMNO dan semuanya ni ya, nanti kita tengoklah. Kemudian 1947 gabungan Putera AMCJA, kemudian 49 ada CLC. Nanti kita tengok apa itu CLC. Walaupun awak dah belajar, Cikgu Adis nanti recallkan balik. Okay, ingatkan anda semula cerita dia. Okay, tajuk kelima ialah tentang sistem ahli dan semuanya. Okay, pada tahun 1951. Dan pada tahun 1952, okay, adanya pilihan raya. Tahun 1954, ada persidangan kebangsaan, convention, semua tu. Kemudian 1955 bermulalah dengan education, right? Kemudian pilihan raya, kemudian 1956 juga bermula dengan pendidikan di negara kita. Okay, dan satu soalan Cikgu Adis pada malam ni. Siapa yang boleh jawab, dia sangat bijak. Okay, soalan hebat. Okay, kenapa bagi sesebuah negara yang baru merdeka, contohnya Malaysia lah, tanah Melayu kan. Kenapa kerajaan sangat pentingkan pendidikan?
Tu soalan saya. Mengapakah kerajaan sangat pentingkan pendidikan? Kalau tengok silibus awak, tak ada benda lain selain daripada pendidikan yang pertama sekali. Dia tak ada pertanian ke, perhutanan ke, apa ke, itu later. Yang penting yang difokuskan yang pertama sekali ialah pendidikan. Why? Itu soalan bonus Cikgu Adis pada malam ni, lepas ni jawab. Okay? Right, now. Okay, kita tengok yang ni. Alright. Untuk memahamkan anda, dalam bab tujuh ni ada lima tajuk. Okay, ada lima tajuk besar dia. Okay, yang pertama ialah berkenaan dengan idea negara merdeka yang diutarakan oleh pelbagai parti politik ataupun pergerakan ataupun pertubuhan. Okay, bermula dengan Kesatuan Melayu Muda, KMM. Okay, KMM awak tahu kan? Kemudian Kesatuan Kebangsaan Melayu Malaya, right? Kemudian Angkatan Pemuda Insaf, API, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, okay? Kemudian Pergerakan Pemuda Melayu, ya? Yeah? Kemudian United Malay National Organization, right? Ini siapa ni? Ini apa ni? Ini UMNO. Kemudian Parti Kebangsaan Melayu Labuan, PKML. Kemudian Malayan Indian Congress, MIC, right? Hizbul Muslimin, Malayan Chinese Association, MCA, Parti Islam Setanah Melayu, PAS dan Independent of Malayan Party, IMP. Okay, ini adalah antara parti-parti yang terlibat dalam mengutarakan idea negara merdeka masing-masing, right? So, setiap pertubuhan ini, dia ada idea dia sendiri. So, apa yang perlu anda faham ialah apakah idea mereka dan apakah matlamat perjuangan mereka. Dua benda tu. Okey, tajuk yang kedua ialah tentang CLC, Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum. Alright, atau ringkasnya dalam bahasa Inggerisnya CLC. Alright, penubuhan CLC, kemudian peranan dia. Kedua ni. Right, kemudian tajuk yang ketiga yang juga sangat penting ialah tentang sistem ahli. Dari segi pembentukannya, daripada segi ciri-cirinya dan dari segi kepentingannya. Alright. Dan yang keempat, tajuk yang keempat ialah berkenaan dengan sistem pendidikan kebangsaan kita yang bermula dengan beberapa penubuhan jawatan kuasa sama ada di Tanah Melayu ke, Sarawak ke, Sabah ke. Kemudian lepas tu ikut kronologi lah. Laporan BANS, laporan FEMU, ordinan pelajaran, kemudian World Head di Sarawak, Sabah, kemudian jawatan penyata, jawatan kuasa pelajaran 1956 sehingga lengkap sistem pendidikan kebangsaan negara kita. Okay, so dan tajuk yang terakhir ialah penubuhan parti-parti politik di negara kita selepas Perang Dunia Pertama dan bagaimana parti-parti politik ini bekerjasama dalam usaha untuk membentuk apa-apa usaha ke arah kemerdekaan. Okay guys, dalam banyak-banyak ni, dalam lima ni sebenarnya yang paling penting ialah 7.2, 7.3, 7.4. Okay, so fokus lebih pada CLC, akan keluar satu soalan, boleh soalan selalu popular lah. Kemudian sistem ahli satu soalan, pendidikan kebangsaan satu soalan. Okay, so fokus pada tajuk-tajuk yang macam ni. Alright, now. Jangan risau, dalam nota Cikgu Adis lengkap. Right? Ada cerita lah yang Cikgu Adis kenapa nota Cikgu Adis hari ini lambat. Okay? Nanti Cikgu Adis ceritakan. Okay? Alright now. Ini Cikgu Adis letakkan contoh soalan daripada keseluruhan bab ini berkenaan dengan CLC. Dan ini adalah antara contoh soalan. Okay? Contoh soalan yang Cikgu Adis buat, right? Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum ataupun CLC ditubuhkan pada Januari 1949 yang menghimpunkan pemimpin utama masyarakat pelbagai kaum. Maksudnya dalam CLC ni ada macam-macam kaum lah yang ada dekat Tanah Melayu ni. Okay, soalan pertama, namakan anggota CLC yang terlibat. Kalau awak tengok buku teks, ya, calon tengok buku teks tu ramai kan anggota dia.
dua markah. Apakah objektif pembentukan CLC dua markah? Dan C, jelaskan peranan CLC dalam usaha menyelesaikan pelbagai isu yang melibatkan pertikaian antara kaum empat markah. Okey, soalan satu ini Cikgu Adis buat dalam bentuk struktur 2-2-4. Sorry ni, 2-4-4 ya. 2-4-4 bukan 2-2-4. Okey, 2-4-4. So, ini soalan pertama. Okey, soalan kedua yang melibatkan sistem ahli. Alright. Jangkaan Cikgu Adis macam inilah soalan yang boleh ditanya berkenaan dengan sistem ahli. Sistem ahli merupakan kabinet bayangan yang memberikan latihan pentadbiran kepada penduduk tempatan untuk mentadbir dan menerajui kerajaan. Okey, bagaimanakah sistem ahli dibentuk? 4 markah. Jelaskan ciri-ciri sistem ahli 6 markah. Terangkan kepentingan sistem ahli 4 markah. Dan soalan D merupakan soalan KBAT 6 markah. Sekiranya anda merupakan pemimpin tempatan, apakah cadangan anda untuk mengukuhkan sistem ahli sebagai persediaan ke arah berkerajaan sendiri? Okey, ini adalah antara ini soalan esei format format 4646 ataupun 4466, baik A B C D. Satu format lagi ialah A B C saja yang ada 488 tu ya. Okey, now kita pergi yang seterusnya. Soalan kebat yang boleh disoal dalam bab 7 ini dia. Seperti mana yang Cikgu Adis telah maklumkan, tolong tengok di bahagian depan buku teks awak, di bahagian tajuk setiap bab depan sekali ada dia punya elemen kewarganegaraan dan nilai sivik yang boleh dijadikan soalan kebat anda yang sesuai dengan tajuk yang ada. Okey, contohnya dekat sini, kepentingan mempertahankan kedaulatan negara. Okey, permufakatan dalam menjamin keharmonian masyarakat di negara kita, kepentingan pendidikan untuk kesejahteraan negara dan organisasi berorganisasi dalam perjuangan. Maksudnya kat sini ni, kalau nak berjuang, nak apa semua mestilah ada organisasi macam parti politik ya, sebab dia lebih sistematik, right? Okey, macam tu. Okey. So, ada juga soalan-soalan kebat daripada teks ya. Daripada buku teks, awak boleh tengoklah. Ya. Kemudian ada nilai patriotisme dan juga iktibar tu kena baca juga ya, dan ada dan fikirkan apakah idea jawapan ya, sekiranya soalan itu di soal. Okey guys, jangkaan soalan yang boleh disoal dalam SPM berdasarkan silibus bab 7. Now, baru kita nak pergi kepada bahagian yang sangat menarik pada malam ini, iaitu bab 7 usaha ke arah kemerdekaan menggunakan nota yang Cikgu Adis dah berikan kepada anda, dan Cikgu Adis harapkan anda semua sudah download dan ada bersama dengan anda semua, sebab bab ini dia tak banyak, ada 5 tajuk saja yang pendek-pendek. So, okay. So, ini adalah antaranya. Okay. Right. Kita teruskan. Okey. Cikgu Adis terus.